ini, seorang ahli perniagaan bergelar Datuk Seri direman 6 hari kerana dipercayai menerima wang berjumlah RM19 juta bagi menutup kes siasatan projek mega terowong dasar laut yang bernilai RM6.3 bilion di Pulau Pinang. Magistrate Nur Hidayati Muhammad Nasroh membenarkan tempoh reman ke atas suspek bermula hari ini sehingga 5 Mac depan. Perintah reman tersebut dikeluarkan Mahkamah Magistrate Putrajaya selepas membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Terdahulu, suspek yang memakai baju lokap SPRM diiringi pegawai SPRM dibawa ke Mahkamah Magistrate Putrajaya pada pukul 9.10 pagi tadi. Suspek ditahan di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya pada jam 3.48 petang semalam bagi membantu siasatan. Suspek yang berusia 37 tahun tersebut dikatakan menerima wang berkenaan daripada syarikat pembinaan utama projek terbabit selepas dikatakan mampu menyelesaikan siasatan dijalankan SPRM. Pihak syarikat berkenaan dipercayai membayar wang berjumlah RM19 juta tersebut secara berperingkat sekitar Julai dan Ogos tahun lalu. Projek mega terowong tersebut mencetuskan pelbagai kontroversi termasuk kos kajian kebolehlaksanaan terlalu tinggi selain kaedah pembayaran menggunakan tanah kerajaan negeri. Pelaksanaannya juga dibantah penduduk yang bimbang berhubung impak ekonomi, sosial dan alam sekitar.